Assalamualaikum semuanya. Saya berada di rumah kakak saya. Tengok ni kakak saya, Zaidah. Hari ni kita nak buat chai po. Tu hari dah janji nak buat chai po kan. Mari jumpa mak saya. Jom. Okey, khabar Bu? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tu hari kita dah janji. Kita dah janji nak buat chai po. Jadi Mak nak tunjukkan bahan-bahannya dulu. Jadi ni bahan utamanya chai po ya. Ni chai po ada dua, ada yang masin, ada yang tawar. Ni, Oh ya? ini tawar. Tak ada tulis manis tu Mak? Manis lagi pun tak ada garam. Oh tak ada garam. Ikan bilis halus ni 100 gram. Telur. Berapa banyak ni? Tak ada, telur pakai 3 je. 3. Okey. Ini dia punya rempah lah. Bawang putih, bawang, cili, belacan serbuk, satu sudup. Itu Serbuk aja, satu simple aja rempahnya, tak banyak. Habis ni ada telur masin ni? Ini telur masin untuk makan bubur lah. Oh. Jadi chai po ni makannya dengan bubur nasi. Mak terangkan chai po tu apa sebenarnya? Chai po ni lobak. Kita cakap jeruk lobak. Orang Cina cakap chai po. Jadi kalau orang melahirkan makan ni bagus. Air susu banyak. Lagipun dia tak ada diesel. Okey, mari kita tengok macam mana nak buat. Jom. Okey Mak, jadi cara-caranya Mak. Apa Mak? Jadi caranya sekarang kita nak cuci ni. Ingat dah bersih. Cuci. Kita letak dua-dua paket. Betul tak dia mesti nak kena cuci, betul tak? Yes. Very particular Mak. Bagus Mak. Kebersihan Mak. Kebersihan setengah dari iman. Betul sangat. Kalau beli yang masin, dia hitam sikit. Oh. Jadi saya pilih ini. Cantik. Jadi air dia dia teruskan. Tos airnya. Sekarang kita buat rempah. Buang ujungnya jadi senang belah. Gitulah. Saya dulu tak tahu budak-budak kata orang tua. Jadi bila saya dah tua saya fikir kenapa orang tua tu dulu sebenarnya senang dibelah. Oh. Jadi kalau kita fikirkan secara logik dah. Betul. Kecil-kecil ke Mak? Boleh. Kecil sangat lah. Kasih tipis sikit lah. Tipis sikit. Kasih panjang-panjang sikit. Oh gini ya. Nanti aku ajar kau. Oh okey. Ini ya. Kasih panjang-panjang ini. Oh. Jadi cantik. Tapi ini pisau tak tajam. Panjang-panjang ini. Very cantik. Very cantik. Ni ramai Mak tengah belajar ni. Bukan saya seorang. Orang kat rumah pun tengah belajar. Kemudian Cili bawang. bawang potong besar-besar. Dah belang kau potong dadu ya. Potong dadu Dah potong dadu. macam square-square gitu. Gini. Hati-hati Mak. Baru okey, potong. okey. Besar-besar lah ni. Sedang-sedang lah. Itu kasar sangat. Kasar. Lepas tu ininya pendek-pendek. Kecil-kecil gini. Tapi ni kasar ni nampak. Okey, macam nak kasih tipis lagi? Ini. Gini kan aja lah Mak. Boleh Boleh. aja. Boleh. Kan bagus. Tak ada tempat ke ni? Gini saja. Datuk Tidak kau potong. cincang gitu. Oh, mata saya. Gitu. Pedih mata saya Mak. Tak lah. Inilah kan kecil-kecil Mak. Hmm? Inilah kecil-kecil gini. Oh. Bukan main pedih mata. Macam mana Mak boleh tahan? Macam mana Mak boleh tahan? Boleh tak pedih? Okey, saya pedih ni dari tadi. Tapi kalau kasar gini baunya sedap. Ya. Dah. Okey. Dah boleh kasih panas minyak. Dia kalau minyak tak panas, kata dia cuci dulu dia kembang. Oh. Kan dia kembang jadi tak garing. Gitu ya. Dia. Okey, dah panas. Boleh taruh. Silakan. Oh. Minyak tak payah banyak Jauh sekali lah. Dudukkan tidak.
ni dah boleh angkat belum? Boleh tak? Dah boleh. Boleh. Boleh lah. Kita petikkan apinya dulu dekat angus. Alright. So ni yang dah masak, tengok. Go. Inilah tambahan yang saya dah potong tadi. Dah iris tadi. Macam serbuk. Satu sudu kecil. Satu sudu kecil tu Cukup. Okey, salah. Dia cukup. Cukup. So kalau dah layu, kita masukkan dia punya caiko dia. Saya rasa dah boleh lah ni Mak masukkan. Bismillah. Okay. So masukkan caiko. Wah. Boleh. Dia terus kering Ha. Kering terus ya. Dah tu dah telur. Telur. Dah kering. Dah kering. Oh, telur taruh tengah gitu. Taruh tengah gini. Tu apa yang hitam-hitam tu? Ni apa ni? Kita aku ambil. Mak ambil ya. Sikit-sikit lah. Dah tu kau gaul dulu nanti taruh lagi. Oh, sikit-sikit. Okey. Oh, gitu. Kalau dah rata taruh lagi tu. Okey, dah boleh taruh lagi. Buat lubang lagi. Tengok. Bestnya. Ni kau tengok. Berbelum. Kita tengok aku belum. Macam sana. Yang menariknya, dia kering terus. Padahal mak suruh aku potong kecil-kecil. Rupanya tengok jadi begini. Okey, sekarang kita tulis Tulis last. Wah. Wah, dah jadi ke apa ni? Dah jadi ni, dah siap dah. Okey. Okey, dah Dah senang. rata. Okey Mak Dalam Okey, masukkan. Bismillah. Banyak. Banyak ni Mak. Banyak ni. Banyak. Tengok, berasap-rasap. Oh, bestnya. Ni berapa orang boleh makan ni? Banyak ni. Banyak. Berapa? 5, 6. Okay, so sekarang mak saya pun, kakak saya dah buat bubur. Jadi buburnya nanti kita makan dengan caiko. Banyak lah. Wah, ni rempahnya. Telur lagi. Bawang goreng. Kalau ada daun sup lagi berapa dah? Tak ada daun tu. Daun sup dan bawang dah habis. Tak apalah. Boleh. Cincai taruh itu telurnya. Cantik lah. Oh, thank you mak. Nak rasa? Sana lah tengah sikit. So kita nak makan. Okay, dan baru campur ni lah. Jadi ni makannya dengan ni dengan ini. Dengan ni. Okay, mana taruh? Mana taruh mamnya? Wah. Tengoklah dia punya cantik dia. Telur asin. Makan dengan telur asin. Dengan ni. Mak, terima kasih masakan tunjukkan kita semua. Ni para penonton silakan makan. Okay, let's makan. Bismillah. Bismillah. Wah, power mak. Hmm? Sedap. Tadi saya tengok tak letak garam, betul tak? Tak.
Tak payah garam. Bagus lah. Walaupun dia tawar tapi tak taruh garam pun dia rasa masin. Dengan telur masin ni sekali. Power. Sedap. Rasa dia macam ada masin-masin sendiri. Mak, selain daripada bubur, apa lagi lawannya caipo? Lawannya nasi boleh. Nasi pun boleh. Hmm. Jadi insyaAllah jumpa lagi, okey? Ucapan bye-bye. Assalamualaikum. Bye.